Thank you.
Dalam majlis ini, Dato' Hajiji menyampaikan anugerah tokoh kepimpinan kepada bekas pengarah bahagian Profesionalisme Guru Dato' Haja Maimunah Haji Suhaibul. Sementara itu, bekas pengetua Cemerlang Sekolah Menengah Kebangsaan Sanzek Kota Kinabalu, Dr. Shelly Tai Siu Hong, dianugerahkan tokoh guru. Baik, Datuk. Selamat pagi, Datuk. Apa khabar? Selamat pagi. Khabar ya, baik. Terima kasih hari ini, ya. Ya. Alhamdulillah. Okey, hari ini, Datuk, sebenarnya kita nak bercerita berkenaan dengan pengoperasian pembukaan sekolah bagi negeri Sabah. Ya, terima kasih, DJ Fatin. Pertama, saya ingin mengucapkan terima kasih kepada RTM sebab memberi peluang kepada Jabatan Pendidikan untuk berkongsi maklumat tentang pembukaan sekolah ini melalui radio yang tentunya ramai pendengar di luar sana. Namun begitu, pembukaan semula sekolah ini adalah tertakluk kepada fasa dalam pelan pemulihan negara, iaitu fasa 1, fasa 2, fasa 3 dan fasa 4. Setiap fasa tersebut mempunyai kaedah pembukaan sekolah yang berbeza. Individu dilantik oleh Jabatan Pendidikan Negeri Sabah JPNS sebagai focal person kumpulan penglibatan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta Kementerian Pendidikan. Menurut Pengarah Pendidikan Negeri Datuk Misterin Radin, mereka yang dilantik merupakan penyumbang utama kemudahan sekolah seperti bangunan asrama desa dan dewan terbuka serta aktif dalam Persatuan Ibu Bapa dan Guru PIBG. Beliau berucap demikian ketika penyerahan watikah pelantikan focal person KPM di Kota Kinabalu. Terdahulu, pemilihan individu berkenaan diputuskan ketika mesyuarat dipengerusikan focal person kebangsaan, kumpulan pelibatan ibu bapa, komuniti dan sektor swasta, Kementerian Pendidikan, Arif Tun Sakaran. Bagi kategori pegawai PPD, penerimanya ialah Cik Halimah Haji Awang Kana, pegawai SIP Partner Plus Pejabat Pendidikan Daerah B4. Manakala bagi kategori pengetua, penerimanya ialah Puan Betty Leong, pengetua SMK St. Francis Xavier,
Keningau. Bagi ketegi guru besar penerimanya Puan Rosida binti Abdul Murad, guru besar SK Pendidikan Khas Tuaran Penampang, syabas dan tahniah diucapkan kepada semua yang terpilih sebagai penerima anugerah. Kesempatan ini juga saya ingin mengucapkan tahniah dan syabas kepada sektor pengurusan sekolah JPN Sabah dan semua pegawai SI Partners Plus di negeri Sabah atas penganjuran program Monthly Talk sepanjang tahun ini yang menyediakan medium diskusi kepimpinan pendidikan dengan menampilkan panel-panel jemputan yang berwibawa dan mempunyai kepakaran dalam bidang tertentu. Sudah tentu melalui program ini kepimpinan sekolah dan warga pendidikan telah mendapat banyak input yang terkini, seterusnya dapat menjana strategi yang sesuai di peringkat sekolah masing-masing dalam mendepani cabaran globalisasi.
Pengurusan Maklumat atau lebih dikenali sebagai SPM ICT adalah salah satu sektor antara 14 sektor Jabatan Pendidikan Negeri Sabah. SPM ICT terletak di Jalan Sahabat Penampang, iaitu 15 km daripada Wisma Pendidikan Likas. SPM ICT diketuai oleh Ketua Penolong Pengarah ICT, iaitu Puan Novolin Jo. SPM ICT terdiri daripada 4 unit, iaitu Unit Tadbir Urus ICT, Unit Operasi dan Penyelenggaraan ICT, Unit Inovasi dan Portal, dan Unit Pusat Data, Rangkaian dan Keselamatan ICT. Piagam pelanggan SPM ICT adalah memberikan maklum balas terhadap semua permohonan rasmi berkaitan ICT JPN, PPD dan sekolah dalam tempoh 14 hari waktu bekerja dari tarikh penerimaan. Fungsi SPM ICT adalah merancang, mengurus dan memantau keperluan atau penyelenggaraan peralatan ICT, rangkaian LAN dan sistem aplikasi jabatan di JPN, PPD dan sekolah. Menyelaras, mengurus dan memantau pembangunan dan pelaksanaan infrastruktur rangkaian MyGovNet di JPN, PPD, sekolah dan talian internet sekolah. Menyelaras, memantau dan melaksanakan dasar keselamatan ICT dan polisi keselamatan cyber KPM di JPN, PPD dan sekolah. Mengurus peruntukan kewangan aktiviti teknologi maklumat di JPN Sabah. Mengurus setia jawatan kuasa pemandu ICT, JPICT. Melaksanakan khidmat sokongan teknikal bagi perkakasan, perisian dan sistem aplikasi jabatan di JPN Sabah. Menyelaras dan memantau pelaksanaan MyGovUC di JPN, PPD dan sekolah. Melaksanakan perluasan projek ICT KPM di JPN, PPD dan sekolah. Merancang, membangun, melaksana dan menyelenggara aplikasi in-house ICT dan portal rasmi di JPN Sabah. Program dan aktiviti SPM ICT adalah SPM ICT bagi tahun 2022.